Ada orang kata, jika tidak khusyuk dalam salat, maka dibenarkan kita untuk tidak melakukan salat. Habis macam mana? Satu dunialah tak payah buat salat. Mana ada orang khusyuk dalam salat? Berapa kerat je dekat dunia ni yang apa? Yang khusyuk di dalam salat. Kalau tak payah melakukan solat maka tak ada usaha untuk menuju kepada kekhusyukan. Bila ada solat barulah di situ ada usaha untuk menuju kepada kekhusyukan. Dan kita pun dah belajar apa itu maknanya khusyuk. Khusyuk paling kurang adalah sedetik di dalam solat untuk Allah SWT terima. Satu detik saja. Itu je yang Allah apa yang ulama minta kita. Mudahkan daripada pemahaman mereka daripada ayat al-Quran al-ladhina ara'aitalladheena hum an salatihim sahun an salatihim sahun lupa melakukan solat sia-leka melakukan solat itu orang yang tak melakukan Allah tak katakan alladheena hum fi salatihim sahun pada solat mereka itu mereka Allah sebut daripada solat mereka mana orang tak lakukan solat itu yang dicela oleh Allah Subhanahu wa taala bukan orang yang sedang melakukan solat kemudian dia terlupa di dalam solat Allah tak cela orang yang melakukan solat tapi leka dalam solat Allah tak cela yang Allah cela adalah orang yang tak melakukan solat lebih teruk lagi kalau dia kata Allah benarkan aku tak payah nak lakukan solat apa nak jadi? Apa nak buat kalau solat pun tak nak buat? Apa dia nak buat? Apa dia buat? Nah. Semua masalah kembali kepada apa? Solat. Dan di sini juga. Ana nak tekankan satu perkara yang kemungkinan kebanyakan kita tak faham dan tak nampak. Dan perkara ini dijelaskan oleh ulama banyak kali. <coughs> Dan selalu disebutkan oleh guru-guru kita Adab itu sangat penting Adab itu sangat apa? Sangat penting Kalau kita tak jaga adab Di dalam perkara kecil-kecil Dan juga perkara besar-besar Maka kita akan mudah langgar adab dengan Allah SWT pada perkara besar Kan? Jadi bila berlanggar adab dengan Allah Subhanahu Wa Taala pada perkara besar, tak susahlah untuk satu hari nanti dia nak kagum ataupun dia nak melakukan murtad kepada Allah. Tak susah. Anna sendiri dah melihat beberapa orang terjadi benda ni lagi dan lagi depan mata. Kita kenal orang tersebut kita tak payah sebut nama siapa lah tetapi kita kenal sebahagian daripada sahabat-sahabat saya sendiri kerana kekurangan adab dengan guru jadi akhirnya sekarang dia hampir-hampir murtad pada awalnya biasa je dia hadir kelas ke apa tetapi kekurangan adab apa yang guru ajar satu benda nanti dia keluar dia cakap benda lain ini banyak terjadi pada kelas-kelas agama ah tak apalah dia cakap macam itu ada pendapat lain. Ha. Ya. Buat apa datang belajar kalau <Oh macam tu kan? Ada pendapat lain macam itu Dia sampaikan kepada orang cara lain. Kemudian mula bersalaman dengan perempuan ah, tak ada masalah. Ada perbezaan pendapat. Kan. Kemudian dah tak nak belajar dah tak dah, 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 dah tak rasa kepentingan akidah dan fiqh. Dia nak cerita bab tasawuf saja. Nak cerita bab berterbangan Akhirnya Ini semua tak penting Apa yang kita ajar Penyucian hati Tawadu' kepada Allah Hati-hati dengan tipu daya syaitan Bagi dia dah tak penting dah benda ni Sampaikan satu tahap Macam mana kita tahu Islam yang betul Bukan agama lain yang betul Semua agama boleh cakap dia pun betul Macam mana Islam tu betul Kan? Kerana dah tak jaga solat lagi. Tidur pukul 2, 3, pukul 4 mana bangun subuh? Boleh bangun subuh? Tak bangun subuh. Kalau tak jaga solat memanglah sudah ragu-ragu dengan agama. Dia boleh percaya yang buat agama Buddha pun betul, dia pun ada dia punya yoga, Agama Kristian pun cakap dia pun betul juga kerana dia ada dia punya cara dia. Bukan kita nak menghentam agama lain, tidak. Tapi kita nak menceritakan kita ni, kalau kita tak jaga adab khususnya dengan guru-guru kita dan juga dengan cara yang diajarkan oleh para ulama, bahkan boleh jadi kita meremehkan cara mereka, itu mudah untuk menjerumaskan kita ke dalam kekufuran. Kalau kita tak rasa kita mampu, kita rasa kita lemah. Itu selesai masalah. Tetapi kita jangan remehkan perkara-perkara seperti ini. Ha? Bukan satu orang yang anda sendiri dah berpengalaman dengan benda ini. Dah banyak orang. Dan pada awalnya, pada asalnya kita tak nampak. Pada asalnya dia buat salah kecil-kecil je. Langgar adab sikit sini, langgar adab sikit sana, langgar adab sikit sana. Kita tak nampak. Kita lupa benda yang langgar, adab kecil-kecil ni rupa-rupanya dia akan menjadi membesar. Khususnya kalau dia tidak kembali. Hmm. Kan? Lama-lama dah tak payah semayang kan ni? Maka dibenarkan untuk tidak melakukan solat. Dah tak lakukan solat, habis nak buat apa? Kalau solat pun tinggal. Betul tak? Kalau dia berani katakan solat tu tak wajib, lagilah dia berani katakan minum arak tu tak ada masalah. Lagilah berani dia katakan zina tu boleh. Kalau solat dia katakan kan? Kalau solat dia berani katakan tidak wajib. Apa lagi benda-benda lain yang haram? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, satu manusia yang sempurna pun tak pernah tinggalkan solat. Betul? Siapa kita? Yang dah garanti masuk syurga Rasulullah dengan sahabat Semua pun tak lakukan salat Semua pun tak pernah tinggal salat Apa lagi kita Tak ada garanti langsung Bahkan dalam kebahayaan hidup dalam akhir zaman Pintu maksiat berluasa buka kiri kanan Betul? Jadi kalau salat pun dia katakan Dia berani katakan tak wajib apa lagi benda-benda haram yang Benda-benda haram yang lain Lagi lah, tak salah masalah, buat je lah Kan Cuma dia tak cakap dengan mulut dia Kalau dia cakap dengan mulut dia Dia cekam lah Allah ma'alam ini Allah lebih tahu mudah-mudahan Allah pelihara kita daripada pengajaran songsang ini semua insya-Allah amin. Yang penting kita tahu kalau aku tak mampu jaga adab itu kelemahan aku. Kita jangan jangan kita membenarkan. Memang ada adab-adab ni semua apa cerita adab-adab ni semua untuk saja. Orang -orang permulaan saja orang-orang permulaan je. Aku ni dah tinggi dah. Adab-adab ni tak penting. Jangan hmm. macam gitu. Kalau kita tak mampu jaga adab, kita mengaku kelemahan. Aku tak mampu. Ini kelemahan. Aku cuba perbaiki insya-Allah. Jangan kita sengaja langgar dan kita rasa kita betul apabila kita membuatnya. Eh? Ingat dah ada beberapa orang yang anda lihat kagum dengan amalan orang bukan Islam kerana daripada awalnya tak jaga apa tak jaga adab. Masalah ni bukan masalah hanya pendapat, masalah atas dasar apa dia membina pemahaman agama dia, agama dia. Bila dasar tu salah, nanti kesemua akan jadi apa? Sebab tu kalau kita kita membina agama kita di atas dasar yang betul. Atas dasar adab, atas dasar kehormatan, atas dasar menjaga kefarduan, atas dasar menjauhi maksiat. Kita akan betul seterusnya. Atas dasar ketakwaan, atas dasar bukan suka ambil pendapat yang lemah. Kebiasaan orang ni suka ambil pendapat yang lemah. Ni ada pendapat, ni ada pendapat. Ni ada pendapat boleh. Salam perempuan ada pendapat boleh. Semua ada pendapat boleh. Semua apa? Perbezaan pendapat. Kau wujud ke tak? Ada perbezaan pendapat. Kau ni hidup ke tak? Ada perbezaan pendapat. Kau ni waras atau tidak? Ha? Ada perbezaan pendapat. Betul tak? Allahu a'lam miswaq mudah-mudahan Allah selamatkan kita insyaallah